but not least, isu tentang pemeriksaan telefon bimbit oleh pihak polis. So, sebagaimana yang dinyatakan oleh YB Datuk Abdul Aziz Timbalan Menteri Dalam Negeri, semalam kenyataan media telah dibuat, mungkin disalah tafsirkan earlier oleh mana-mana pihak yang mana telah menjadi kekeliruan. Dan apa yang dinyatakan oleh YB Datuk Aziz adalah tepat sekali, dan juga kenyataan oleh Tan Sri Musa pun betul. Okay? Kenyataan yang mana tentang pihak kuasa polis untuk memeriksa telefon bimbit orang awam. Dalam kenyataan media tersebut semalam, YB telah menyatakan tentang peruntukan-peruntukan undang-undang yang mana pihak polis diberikan kuasa untuk memeriksa telefon bimbit seseorang individu berkenaan. Okay? Dan di sini saya ingin menjelaskan bahawa pihak polis hanya akan membuat pemeriksaan atau menyemak telefon bimbit orang awam ataupun mana-mana individu sekiranya wujud syak wasangka yang munasabah ataupun reasonable suspicious, ataupun semasa kita menjalankan sesuatu kes, kita akan membuat pemeriksaan atau menyemak ataupun merampas telefon bimbit daripada seseorang individu berkenaan. YB pun telah bagi contoh semalam bahawa sekiranya polis mencaki bahawa individu tersebut menyimpan video ataupun gambar porno kanak-kanak, pihak polis mempunyai kuasa untuk membuat pemeriksaan. Di dalam satu situasi, contohnya di dalam kes kidnapping, sekiranya kita percaya medium yang digunakan oleh penculik-penculik adalah telefon, so kita boleh memeriksa mana-mana orang yang mensyaki. Orang-orang yang disyaki terlibat dalam kes berkenaan, sekiranya kita dapati bahawa dia berada di persekitaran kita, kita boleh tahan dan kita boleh periksa. Begitu juga sekiranya satu-satu situasi di kawasan lokasi yang sensitif yang boleh digunakan oleh pihak teroris ataupun untuk mengebom, sekiranya kita mendapat maklumat bahawa peranti yang digunakan menggunakan telefon bimbit, kita boleh tahan periksa mana-mana orang kita syaki. Okay? Sangat very clear lah. Kita tutuplah benda ni. Dan of course mengikut SOP kita, sekiranya pihak polis atau mana-mana pegawai dan anggotanya membuat pemeriksaan ataupun merampas telefon bimbit ataupun peralatan-peralatan lain, sudah tentu mereka ni, pegawai ni akan membuat laporan polis. Laporan polis akan dibuat. Okey? Bagi memastikan bahawa laporan polis ini, pemeriksaan tersebut adalah atas alasan tugas resmi yang dilaksanakan, bukanlah atas peribadi ke apa. Official report must be lodged by the police officer yang conduct pemeriksaan tersebut. Okay. Sekiranya mana-mana individu yang tidak berpuhati telefon bimbit yang diperiksa, sila buat laporan polis ataupun laporan kepada pihak JIP. So far, CID kita tidak pernah menerima laporan lagi. Isu ni timbul adalah isu semasa soalan di parlimen. Ya? Isu semasa soalan parlimen yang mana salah seorang YB telah tanya kepada Timbalan Menteri tentang pemeriksaan telefon bimbit. Bagi pihak CID, kita tidak pernah menerima mana-mana komplain lagi lah.